Semua pihak diingatkan berhati-hati dan tidak memainkan isu kaum, agama dan institusi raja 3R, terutama di platform media sosial sepanjang PRK berkenaan. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil berkata beliau telah mengarahkan MCMC untuk meningkatkan pemantauan bagi mengesan sebarang hantaran yang menyalahi undang-undang. Saya harap rakyat Malaysia mengambil iktibar daripada siri kes yang telah dibawa ke mahkamah. Mereka yang meletakkan komen-komen yang keterlaluan, yang ekstremis, hingga ada yang dikenakan denda yang sangat tinggi, dan jika gagal membayar denda maka hukumannya adalah penjara. Jadi saya bagi peringatan, sempena tempoh kempen ini, berkempenlah dengan sihat, berkempenlah dengan fakta, elak daripada menyatakan perkara-perkara berkait dengan isu 3R. Sama ada menyentuh raja-raja, agama dan juga kaum.